Wih, ada ya? Ada dah? Wih, serius lah. Come on, come on. Bertahan. Bertahan. Wah. Bagi naik, bagi naik lah. Ke longgok ada dekat eh? Ketak sikit, ketak sikit. Ada tak? Bagi lu, bagi lu. Uish. Bertahan lah, bertahan. Bosor. Pegang tali, pegang tali. Nak, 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 nak bertolong lah. Bok dia tu bah. Benda cok, cok, cok ni. Kau nak suruh pegang je tu. Kemarin sebelum dia sentap lah. Aku dah bawa. Kenapa ya tu? Grip. Mana grip, grip, mana grip. Wah, masa ni ada jumpa. Pak mana grip ya? Ada. Boleh? Besar gila, Milang. Aku tak jelas tengok. Tangga? Tangga ke apa? Jom dah. Aku nak macam biasa. Mula-mula setok alu. Belok tu. Tak aku bajet ikan lain kot. Rupanya 1,900. Okay, pegang. Boleh? Grip, grip lah, grip. Huff. Berjaya direkodkan. Nah, tengok dia. Besar gila. Besar. Padu. Ibu tu. Eh. Ada sambung lagi lah. Ha? Boleh? Tak mandi. Eh, bawa, eh, bawa lah. Bawa ke HQ. Bukan SQ, boleh, boleh lah. Ui. Ah, entah. Ni kena sengak je buat eh. Buk bay lah. Besar. Tak sangka akhirnya. Happy ending lah. Penantian. Tadi payah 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 beli ikan. Akhirnya happy ending. Buh, tawabak absor. Kilo lebih kau sih, 2 kilo. Oh, tak lah, tak. Masih direkodkan. Rekod ke kan? Rekod. Kejayaan. Tahniah. Pemancing Malaya. Ambil gambar eh. Ambil gambar.